Terima kasih kepada Tan Sri Yang Di-Pertua kerana memberi peluang kepada saya untuk membahaskan kajian separuh penggal RMK-12 pada malam ini. Sebelum saya mulakan Tan Sri Yang di saya ingin sentuh satu perkara iaitu berkenaan dengan perimpunan yang akan diadakan oleh rakan-rakan saya di sebelah sana. Saya sudah tentu tidak menyokong sama sekali perimpunan mereka tetapi saya nak dalam dewan ini menjadi saksi supaya gesaan saya pihak polis benarkan pihak mereka untuk mengadakan perhimpunan tersebut. Kita dah lama perjuangkan hak untuk berhimpun dengan aman. Dan selagi mana perhimpunan tersebut adalah aman, kita harus benarkan Tan Sri yang dipertua. Saya tak nak kita lupa bahawa sejak sekian lama perjuangan kita juga adalah di jalanan. Seterusnya, saya ingin juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan syabas kepada Yang Amat Berhormat, Perdana Menteri dan semua kaki tangan awam yang telah bertungkus lumus untuk menyediakan dokumen kajian separuh penggal RMK12 ini. Saya juga ingin mengambil peluang ini untuk mengiktiraf kerja yang dilakukan oleh UN Global Compact Network Malaysia yang juga telah dirujuk dalam dokumen KSP RMK12 ini. Sri yang dipertua, Isu pertama yang saya nak bangkitkan adalah berkenaan dengan pengangkutan awam. Di mana-mana saya pergi di kawasan Parlimen Bangi, antara rungutan yang akan diberitahu kepada saya adalah tentang kesesakan lalu lintas. Dan sudah tentu saya juga dalam Dewan ini pernah membangkitkan keperluan untuk bina flyover, untuk bina lebarkan jalan dan sebagainya. Tetapi Tan Sri yang dipertua, kita boleh Bina seberapa banyak flyover, lebarkan seberapa banyak jalan, tetapi jika kita tidak menyelesaikan kebergantungan kita kepada kenderaan bermotor seperti kereta, ini tidak akan pernah mencukupi. Ini bermakna, Tansi yang dipertua, terdapatnya keperluan yang mendesak untuk kita menambah baik sistem pengangkutan awam kita, khususnya di Lembah Kelang. Saya telah dapat maklum balas daripada kumpulan advokasi uh, pengangkutan awam transit main dalam ucapan saya ini. Saya ingin bangkitkan beberapa perkara. Pertama, reka bentuk bandar-bandar kita transit itu adalah terlalu kentrik. Putrajaya ada di sini, saya percaya dia pun akan bersetuju bahawa bandar-bandar kita terlalu memaksa warga dalam bandar tersebut untuk menggunakan kenderaan bermotor. Jadi kita harus melihat bagaimana bandar-bandar ini kita boleh kurangkan kebergantungan kepada pengangkutan awam. Di sini saya ingin mencadangkan supaya satu dana diberikan kepada PBT-PBT yang ada dalam lembah kelang ini untuk mereka menjadikan lebih banyak contohnya Tempat pejalan kaki, tempat supaya adanya pengangkutan micro mobility dan sebagainya. Kalau kita tak bagi pada mereka, mereka mungkin mereka memang tidak ada dana yang mencukupi untuk membuat perkara ini. Jadi perlu ada intervensi daripada pihak kerajaan persekutuan. Kedua, saya juga menyambut baik baru-baru ini pengumuman yang telah dibuat oleh Kementerian Pengangkutan bahawa Kementerian akan menambah jumlah bas daripada 766 yang sedia ada bas dalam lembah kelang ini kepada 1000 by the end of the year dengan izin. Pada masa yang sama, Tan Sri yang perlu ada keperluan juga untuk kita meluaskan lagi jaringan bas rapid transit ataupun BRT dengan menambah laluan BRT ini di seluruh lembah kelang. Dan kerajaan juga harus membentangkan satu strategi untuk memastikan bahawa kita perluaskan lagi BRT ini di seluruh bandar-bandar uh, dalam uh, Lembah Kelang. Di samping itu, laluan khusus untuk bas juga Tan Sri yang dipertua harus ada. Saya bukan bercakap tentang painted lanes yang mana kita ada uh, laluan yang, yang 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 dicat sahaja. Saya bercakap tentang separated lanes dengan izin. Maknanya memang diasingkan daripada jalan raya supaya kereta biasa ni tak guna laluan-laluan uh, bas ini. Itu berkenaan dengan pengangkutan awam. Seterusnya saya ingin pergi kepada isu di kawasan Parlimen Bangi. Dah tentu banyak isu. Tetapi saya nak sentuh satu saja. Tan Sri Indah Pertua. Iaitu berkenaan dengan sekolah dalam kawasan Parlimen Bangi. Kawasan Parlimen Bangi ini adalah seperti yang ramai tahu, kawasan Parlimen dengan jumlah pengundi yang paling besar, 300,000 pengundi. Dan jumlah penduduk pula adalah lebih daripada 690,000 Tan Sri Yang ditua. Kami ini lebih besar daripada negara Luxembourg dari segi jumlah populasi. Luxembourg hanya ada 660,000 orang yang tinggal di sana. Jadi dengan kepadatan penduduk ini dan kemudian kepesatan uh, uh, pembangunan di sini sebelum ini rakan saya daripada Hulu Langat bercakap tentang kepesatan ini dengan kepesatan dan kepadatan ini perlu juga ada kemudahan-kemudahan awam seperti sekolah. Tapi malangnya kalau kita tengok data daripada DOSM menunjukkan bahawa jumlah sekolah di Bangi ini per 1000 kanak-kanak adalah jauh di bawah median di kalangan kawasan-kawasan parlimen lain. Ini bermakna tangsi Petua, Bangi tidak mempunyai sekolah yang mencukupi. Dalam RMK 10 RMK 10 ya bukan RMK 12, RMK 10 ada satu projek pembinaan di Taman Sutra Kajang. Kemudian juga ada satu lagi projek untuk pembinaan sekolah SMK BTHO yang sepatutnya siap tetapi dua-dua ini telah uh, uh, mengalami kelewatan dan sebagainya sampai sekarang masih belum siap. Kemudian di bawah RMK 12 pula ada satu sekolah yang telah diluluskan untuk dibina di kawasan Alam Sari. Saya benar-benar berharap projek-projek untuk membina sekolah ini dalam kawasan Parlimen Bangi dapat dipercepatkan sebab walaupun kita dah bina sekolah-sekolah ni ia masih tidak mencukupi dan saya berharap bahawa pihak kerajaan dapat ...mempertimbangkan untuk membina... ...atau memasukkan dalam RMK ke-12 ini... ...satu atau dua sekolah lagi... ...dalam kawasan Parlimen Bangi. Saya sekali tansiun di-Pertua... ...saya ingin pohon mungkin dalam satu minit. Saya nak akhiri ucapan saya... ...dengan mengimbau kembali... ...kata-kata Allah Yarham... ...Datuk Seri Salahuddin Ayub... ...dalam Dewan yang Mulia ini awal tahun ini. Saya ingat lagi saya berada dalam Dewan ini. Masa itu Allah Yarham menggulung untuk kementeriannya dan telah menyentuh tentang menu rahmah. Allah Yarham pada ketika itu telah berkongsikan harapannya supaya rahmah ini menjadi satu nilai dan akhirnya ia dapat menjadikan negara kita ini sebagai satu negara yang penuh kasih sayang. Ucapan Allah Yarham ini sebenarnya telah menyentuh saya sebagai seorang ahli parlimen penggal pertama mengingatkan saya kenapa kita berada dalam dewan ini Tan Sri Dewan Kenapa 222 orang ada dalam dewan ini? Bukan untuk harta, bukan untuk jawatan, tapi akhirnya untuk rakyat. Jangan kita lupa mengapa kita berada di sini. Allahyarham Datuk Sri Salihuddin telah lama meninggalkan kita, tidak lamalah, tetapi telah meninggalkan kita. Akan tetapi, saya percaya bahawa impiannya untuk membina satu negara rahmah tidak harus terhenti dengan pemergiannya. Maka saya ingin menyeru rakan-rakan saya di sebelah sini, rakan-rakan saya di sebelah sana untuk bersama-sama kita berganding bahu untuk buat yang terbaik untuk tanah air kita. Sebab akhirnya saya percaya kalau kita benar-benar ikhlas dan mahu membina negara yang lebih baik melalui RMK ini melalui projek-projek lain, insya Allah kita akan dapat membina satu negara rahmah. Dengan itu, Tan yang dipertua, saya bangi mohon menyokong usul kajian separuh penggal RMK ke-12. Sekian, terima kasih.